Okay, mungkin ramai di luar sana yang sebenarnya menganggap individu seperti kita yang beragama Islam ni sukar orang kata nak menempa kejayaan di luar negara, terutamanya di negara-negara yang seringkali didominasi oleh masyarakat bukan Islam. Namun sebenarnya tanggapan ini tidaklah benar, kerana kalau korang tengok banyak sangat pengiktirafan antarabangsa yang telah diberikan untuk meraihkan individu Muslim yang berpengaruh, terutamanya dengan mengambil kira imej positif yang telah ditonjolkan. Terbaru kalau korang nak tahu, sebenarnya ada seorang Muslim yang telah mencipta sejarah apabila dilantik menjadi ketua negara di Eropah. Hal ini selepas Parlimen Scotland pada minggu lalu mengesahkan pelantikan Hamzah Yusof yang berumur 37 tahun sebagai menteri pertama negara tersebut. Difahamkan pelantikan itu sebenarnya mencipta sejarah apabila sebenarnya kalau korang nak tahu, ia merupakan kali pertama seorang pemimpin politik beragama Islam muncul sebagai ketua eksekutif di sebuah negara Eropah. Amazing, right? So sebaik saja diangkat sebagai menteri pertama, difahamkan Hamzah mengulangi ikrarnya untuk meneruskan proses penuntutan kemerdekaan Scotland lah daripada United Kingdom. Untuk info, Hamzah merupakan seorang pemimpin politik Scotland yang berasal daripada keluarga imigran Pakistan. Kalau korang tahu, ayah Hamzah ni lahir di Pakistan dan berketurunan Punjabi, manakala ibunya pula berketurunan Punjabi lahir di Nairobi, iaitu di Kenya. So, kedua-dua orang tuanya berhijrah di Scotland pada 1960-an ketika itu sebelum bertemu dan berkahwin di sana. Wow, diharapkan lepas ni lebih banyaklah individu Muslim yang mengikut jejak beliau dan juga menjadi orang penting di mata dunia. Tahniah Hamzah dan selamat menggalas tanggungjawab apa yang diberikan. Baiklah, sampai di sini sahaja. Jangan lupa untuk like, follow dan komen TikTok Majalah Remaja. Bye!